Kalau ada gamer boleh juga nama. Ya, dah lah. Coach. Oh. Coach ni tank ni eh. Yang ghost team tu. Ah, ya. Oh. Ini ni. Kita di sini. Nah, sini sini. Kita sini. Tank kita sini. Budak game lah. Datang ambil ya mana? Satu je. Satu je. Ni yang lebih kan? Ha. Kalau main luar kan dia. Ha, alright, alright, alright. Alright. Good luck. Best of luck. Tak ada nak pergi ada nak tengok dia orang. Alright, dah game juga. Dah tadi. Nah. First game. Pala teruk. Memang tak terkira berapa try. Tak. Alright, tak jumpa kat dia. Tak Zenia. Tadi main ni. Tak boleh kiyok ni. Dia dah sekat dah. Pergi coaching lah sana.